Jualan murah keluarga Malaysia JMKM telah berlangsung di 71% kawasan yang disasarkan. Ia melibatkan 454 pusat jualan di seluruh negara. Dan menjelang hujung minggu ini, jumlah ini akan meningkat lagi. Bermakna pada minggu ini telah naik kepada tahap 71%. Dan kita harap usaha itu perlu dilipat gandakan, terutama sekali di beberapa negeri yang agak perlahan pelaksanaannya. Ini termasuklah di Pulau Pinang, di Negeri Sembilan dan beberapa kawasan tertentu di Negeri Sarawak. Sebelum ini, 639 kawasan disenaraikan bagi melaksanakan JMKM. Ia menerima sambutan menggalakkan, malah dinanti-nantikan orang ramai.